Itulah tadi, dia tak ada kumpulan sangat. Sekarang lah. Strike, ya, strike. Tak tahu lah, Madi. Ya. Tak tahu nak kata. Tak tahu nak kata. Okay guys, dalam 26 meter guys. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah guys. Strike guys. Aku rasa dalam sekilo lebih ni. Gerut-gerut guys. Alhamdulillah. GT guys. Okay guys, GT guys. Alhamdulillah. Strike, strike. Tahu jumpa ni guys. Jadi guys, talang, talang, talang guys, talang, talang guys, talang. Strike, strike. Yes. Aku punya tangguk hilang. Sam, tolong tangguk Sam. Tangguk pula tak? Sam, tolong tangguk Sam, tolong. Macam siakap ni. Terima kasih. Cakap saja. Tak bagi. Jenha, jenha. Alhamdulillah guys. Okay guys, bantal lemas guys. Bantal lemas. Alhamdulillah. Aku saya dah 2 kilo lebih hari ni. 2 kilo lebih. Okay guys, bantal lemas. Oh. Beli riba guys, riba. Okay. Try guys, try. Besar guys, besar.
Sabar. Tak tahu ikan apa guys. Allah. Ada lagi. Ada lagi guys, ada lagi. Satu ikan apa guys? Besar. Jadi main lo. Tengok guys. Macam angin je guys. Syakap guys, syakap. Guys, Allah. Allah Akbar. Okay guys. Siakap guys, siakap river.